Okey, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Okey, apa yang saudara-saudari lihat di sini adalah kita punya mesin untuk mesin cup. Jadi untuk mesin cup ni, untuk pengantaran kita boleh post saja, sama ada kita gunakan G-Deck ataupun Skynet. Okey, di sini saya akan tunjukkan. Okey, untuk satu mesin kita ada dua kotak. Bahagian head. Ini bahagian head. Dan ini bahagian body. Okey, ada dua bahagian lah. Okey. Jadi kita tengok ukuran untuk bahagian head berapa. Dua kaki. Untuk tinggi dia, tinggi dia dalam 3,5 kaki saja. So 2 orang boleh angkat. Cuba tengok, ringan je. Tak ada masalah. Okey, untuk kita buka bahagian head. Okey. Kita buka bahagian body pula. Okay, ini nama syarikat kita, Smartway Network International Sdn Bhd. Okay, kita pusingkan tengok. Pusing ke depan. Pusing ke depan. Okay, satu lagi untuk bahagian head dia. Okay, ini saja. So satu bahagian head, satu bahagian head, dan satu lagi bahagian body dia. Jadi tugas saudara-saudari hanya perlu cantumkan saja. Itu saja, mudah saja. Okey, terima kasih.